Nanya kak. Oke. Oke. Kedo. Iya bagi. Banyak namanya.
kan ibunya ya? Ibu. I bunyi I. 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 B. U. Ibu. B. U. Kan ibunya B. U. B. U. U. Bu. Bu. Ibu. Ah, sekali lagi. I. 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 B. U. Ibu. Bunyi B. U. Bu. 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 Ibu. Ah, sekali lagi. Ibu. Sekali lagi. I bunyinya I B U I bu bunyinya B U bu I bu B U bu B U bu I nama udah ketawa nak bunyi D I K D D A K D D A D D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A D A
E A E A D I K D D I I K A I K D D E A A A D I K D D I K D A D A A D panai. Nada. Nya nomrak ya. Dan teh salah tawa kan. Tawa. Kalau baju udah aduh mana lipat mana. Pelan-pelan. Yang A E E A. Lagi E A. B E P to B E N G bang king of king of A bang A A bang tua mai sini mau tai deh dulu ada di ada ini naik tu mas tu tinggal deh amat cik. K A. K A. Tahu huruf nama dulu. K K K dulu. K A. K E. Kena bunyi ya. K E K. K K K K K E K K. Tak, saya jatuh ni dah.
tak tak tak. Ha? Ya. Ah, so sesik. Cik buka. Cik buka air ngajar kau mai. A B A N G. Bunyi ini. Bang. B A N G. Bang. Bang. Abang. Abang. Akhir bawah kayak. Bunyinya E. Bunyi E. A B E N G. Kena bunyi ya. Bang. Di bang. Abang. Di bang. Di bang. Abang. Abang. K E K K U E
Ibu, adik,
Kakak. Kakak. Abang. Adik. Nah, keluarga kita. Lepas itu nanti bagian yang kedua. Kita gunting. Ada gunting? Ada gunting tak? Ada. Dah. Gunting ikut titik-titik yang ini. Jangan keluar, jangan masuk. Mesti ikut titik-titik. Gunting semua, gunting, gunting, gunting sampai habis. Lepas tu tampar dekat sini. Ada gam? Ada. Ya, gunting ada gam mata. Bahagian depan ini kita warnakan. Yang ini warna. Yang lain jangan warna. Dah gunting tadi, kita letak dekat sini. Yang pertama tadi siapa? Bapak. Bapak. Kita cari nama bapak yang dah gunting. Lepas tu tampar dekat sini dengan gang. Ya. Dengan gang? Bukan tampar piang. Ambil gang, lulut-lulut tu gang. Tangkai tu tau. Bukan ada bahu. Au. Gunting yang minta baik tu tak gunting. Ya. Tunggu yang bahu. Au. Agama ibu, abang, kakak dan adik. Tak tahu ya. Boleh nama. Tak tahu ke? Bentai kalau kalau dulu nya lebih mungkin eh. Ini ya, bên kia đó. Mà đó. Buat warna nama, warna rambut, warna nama. Rambut warna apa? Ya. Mentai color dah. Rambut warna? Hitam. Hitam. Ini warna hitam dah. Tulis nama. Warna hitam. Mesti warna hitam. Hitam. Ini color dah. Warna bantai. Aleng cak muai ya. Kalau aja buat baju seluar aja. Rambut mana nama? Buat mana nama? Cuak, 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 kalau mana baju tahu, baju keluar, baju keluar, anak tu kau, buat
kau baju warna kuning angka biru buat dulu anak macam mana tu laco mak mata macam nó mà tổ gặp là buồn chặt vậy đó gặp tới là buồn chặt á là buồn à à buồn à buồn à dạ chỉ luôn vậy có cây đuôi cậu nhà phải chỉ luôn cái máy đợt mà nó terang deh mudahnya. Kilau makan suyu balau, suyu laut kilau. Suyu. Siapa tada? Tu bapa. Bapa tada? Ibu. Tada? Kakak. Tok. Adik. Abang. Tok. Adik. Panda. Panda. Eja bapa. Putah umbuat. Eja bapa. Pilih yang bapa. B e ba p e pa. B a ba p a pa bapa. Kakak dah. Saya nak cakap. Tak payah. Di bawah. Baju warna baju. Baju. Selapu itu kau warna. Yang selapu ada. Saya ya tu. Tuk kau yang di sini. Gaduang. Di Kemlayu gaduang mana? Mana kata kena gaduang. Mana nama tak? Birau tak? Birau. Birau. Kena sepilih yang birau. Kena sepilih yang birau. B-U-R. Betul? B-I. B-I. R-U. R-U. Rau. Biru. Rau. Rau biru. Eja bapak. Eja bapak utung kayu. Bapak humpuat. Sepilih bapak tadai. Ambil kayu. Sepilih bapak tadai. Sepilih bapak. Bi. E. Ba. Bapak. P. E. Pa. P. A. Pa. P-E-P-A P-E-P-A Bapa
Kakak. Anu gua ingat. Gua ingat. Betul tu. Betul menyalukin mah buah tu doang. Ha. Tudung tu. Kumai angkatnya aja. Kumai kena angkatnya. Tahu dah? Ya sama. Ya mua bad tahu aja. Tu kawan ada yang seluar memegang yangnya. Tu kayak buah ya, tu kudung lah yang anak kudung indau. Tu kawan nak buka eh. Ya. Tu kata ye. Tu aja seluar buah tu. Nak buka air, tak tuduang sama nanti tahu tu. Tuduang nak buka air? Berikut tak jauh nak buat. Kayaknya ke guntian belakang berai. Mana guntian ke depan? Ya baju ya. Baju spie. Baju ya nya aja. Baju. Buka ya sikok nya. Udah nih. Ini kayak mana namanya? Tuh. Oh, pi kayak adanya. Kakaknya. Tuh, okay. Baju tuh semua biru.